يا رسول الله قلبي يحبك في فؤادي لك علاقة قوية يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة النبي سيدنا محمد وآله وأصحابه الكرام. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, selamat kita berjumpa pada petang ini dalam majlis rakaman bagi baca kitab Syama'il dalam usaha nak menimbulkan cinta kita kepada Rasulullah, nak mengenal sosok Rasulullah, kepribadian Rasulullah, mengagungkan Rasulullah, melihat betapa dimuliakannya Allah akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, supaya kita dapat mencontohi baginda, mencintai baginda, taat pada baginda, rela untuk bersama dengan baginda walau menghadapi apa kepayahan dan kesusahan sekalipun, ya. Sampai kita pada muka surat ya 21. Baik, wakana atas, wakana bawah. Baik, orang Melayu kalau bilang kitab begini, wakana ada dua wakana atas, wakana bawah. Orang Melayu kalau coba macam itu, kana awal, kana akhir. Sebab dia banyak wakana, tetapi ada wakana yang atas. Wakana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu'. Wakana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi khalqan wa khuluqa. Itu wakana awal, wakana akhir, ya. Kana akhir. Jadi orang Melayu sebut kana awal, kana akhir. Begitu, ya. Ini kana atas, kana bawah. Semuanya dah sampai daripada kitab Syama'il Nabi pun pakai wakana, iaitu apa? Adalah Nabi, ya. Sallallahu alaihi wasallam, ya. Wakana yakhsifu na'lah wa yarka'u thawbah wa yakhdumu fi mihnati ahlih wa yaqta'ul lahma ma'ahun. Dan adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terkadang menjahit akan kasut yang putus. Nabi tak terus hantar pergi mana Mr. Minute. Nabi tidak terus buang bilik baru pergi bata. Ya, Nabi jahit sendiri kasutnya. Bukan baju, ya. Baju tu jahit satu hal jugalah. Kasut kan biasa nak jahit kan susah. Nak jahit kasut kan nak kena kuat lagi benangnya, rajutnya, semuanya itu. Nabi repair kasut Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri. Nabi pakai kasut berjahit sendiri, ya. Nabi jahit kasutnya sendiri yang putus, dan terkadang menampal akan bajunya yang carik. Menunjukkan Nabi pakai baju carik. Carik pun Nabi masih pakai. Carik itu koyak. Tapi Nabi tak pakai dengan koyak-koyak rabak begitu. Tampal, ya. Bermakna sempurna pakaian ialah baju tidak berkoyak-koyak rabak. Tetapi ditampal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tampal. Dan yang tampal siapa? Sendiri menampal bajunya. Sayyidina Umar mengatakan, jangan kau mengatakan bajumu ini sudah buruk kalau belum ada bertampal. Kalau di Hadramaut itu, anak-anak para habaib yang kaya-kaya dari Singapura, dari Malaysia, kalau Al-Attas segala, Al-Haddad segala, Al-Junaid semua tu, mereka akan ada perniagaan di Singapura, boleh bikin madrasah, boleh bikin masjid. Nanti anak dia hantar pulang ke Hadramaut. Di Singapura pakai baju style orang Singapura. Kalau di Tarim pakai baju style orang Tarim. Beza anak orang kaya dengan anak orang miskin di Tarim ialah anak orang kaya bajunya bertampal 4. Anak orang miskin bajunya tampal lebih. Jadi anak orang kaya bertampal juga tak tampal tapi sekat 4. Orang lain tampalnya 6 ke 18 ke tak tahulah, ya. Allah, tampal begitu. Sayyidina Umar bajunya tampal berapa? 14. Ya, 14, ya. Tampal 14. Jadi Nabi tampal baju, dan bajunya banyak baju Nabi semua yang dah repot kainnya, koyak, dan kena ditampal. Dah lah pakai bajunya repot, lusuh, koyak pula. Dah koyak ditampal pula biar nampak kemas lagi, biar rapi lagi. Dan yang menampalnya siapa? Baginda dengan tangannya yang mulia sendiri jahit baju Nabi. Dirajut bajunya, ya. Dirajut bajunya, dijahit bajunya, ya. Yang apa menjadi tampalannya itu sallallahu alaihi wasallam, ya. Dan terkadang ia berkhidmat pada pekerjaan ahlinya. Yang bina rumah, ya.
Nabi nyapu rumah, ya. Nyapu rumah, dia berkemaskan rumah, nyapu rumah dengan isterinya, ya. Kita mengada-ngada tak mau, ya. Kemudian mengeratkan daging serta ahlinya, potong daging. Kalau kita silas siang ikan. Jadi kalau orang jantan boleh siang ikan, boleh siang daging, tu kita tengok alhamdulillah sunnah Nabi. Yang orang sombong tau, dia tak nak kalau isteri kerja dapur semua tu, kalau kerja dapur suruh dia bikin, rasa macam aib. Macam aib pulanya. Oh, apa pula awak ni saya suruh siang ikan, suruh gitu. Makan ikan nak pula. Nabi siang daging pun, perah susu pun Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sapu lantai pun, khidmat dengan isterinya, dengan sukarela, dengan manja isterinya dengannya pulanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sempat bergurau dengan isteri, sempat pergi perang, sempat kendali hal ihwal umat, sempat khidmat dengan keluarga. Kalau kita nak tahulah, ya. Inilah kisah para habaib kita, ya. Saya teringat Habib Masyhur selalu cerita mengenai bapaknya Habib Muhammad bin Salim bin Hafiz. Habib Muhammad bin Salim bin Hafiz satu hari mengajarnya berapa sesi? 18 session. 18 sesi mengajarnya. Habib Masyhur mengatakan, aku tak terikut bapak aku. Tak ter-challenge bapak aku. Bapak aku kuliahnya satu hari mengajar 18 kuliah. Itu 18 sesi tak termasuk bantu mak aku di rumah. Maknanya Habib Muhammad bin Salim bantu di rumah, tolong mak aku. Orang dia miskin, anaknya ramai. Tolong mak aku masak, tolong mak aku di dapur, kata Habib Masyhur, Habib Muhammad bin Salim. Tolong mak aku masak, tolong mak aku di dapur. Tak termasuk apa lagi? Ziarah orang sakit, tak termasuk ziarah orang mati. Kalau ada orang mati, ada orang sakit, itu lain cerita. Out of this 18 tetap. Dia bukan 18 inclusive everything. 18 exclude yang lain. Bermakna plus yang lain-lain tu sesinya tak tahulah, maybe 20 lebih sesinya. Satu hari satu malam berapa jam? 24 jam. Habis bila dia punya rehat? Memang tak ada rehat. Orang-orang saleh dia punya rehat itu dalam kuliah-kuliah mereka, itulah dia punya rehat, itu dah dia punya relax. Habis dia punya enjoyment itu dalam kuliah dia punya enjoyment. Kalau kita tak tahu. Dia really enjoy and having fun. Dan dia punya leisure dengan family, itulah bantu isteri masak. Bantu Habib Muhammad bin Salim, bantu. Habib Masyhur mengatakan, aku tak terlarat nak ikut macam bapa aku punya cara. Kemudian lepas Habib Masyhur cakap begitu, saya teringat khadamnya, pembantunya, Said Osama. Bilang, kau tahu tak, Habib Masyhur kata tadi dia bapaknya 17 sesi, bapaknya 18 sesi. Dia tak dapat nak menandingi bapaknya. Dia kurang. Bapaknya sampai 18 sesi. Kita tak tercapai macam bapak, dia bilang. Dia berapa sesi kau tahu tak? 17 sesi. Kurang satu saja daripada bapaknya. Habib Masyhur. Kurang satu saja bapaknya. Itu pun dia pandang bapaknya punya banyak. Sebab pada satu sesi bapak dia tu berapa besar. Satu sesi bapaknya tu berapa besar, ya. Habib Masyhur 17 sesi. Dan yang saya jumpa, kemudian dia dah mundur, katanya sekarang dah banyak kurangnya. Setakat 14 sesi saja. Sampai akhir hayatnya lebih kurang 14 sesi Habib Masyhur. Dia punya sikit. Jadi kita mengajar satu hari 5-6 sesi tu sikit, ya. 5-6 sesi saya, kalau boleh saya nak tambahkan sesi-sesi kuliah saya. Dulu saya pergi ke masjid sana, satu hari saya mengajar kadang-kadang 5 sesi, 6 sesi, ya. Itu kecil, ya, banding dengan habaib kita, ya. Imam Haddad 18 sesi, ya. Imam Haddad 17 sesi. Ya. Bermakna di Tarim ni mereka ada orang-orang yang sebegitu dari zaman dahulu sampai sekarang masih ada orang yang begitu, ya. Dulu saya satu hari sebanyak-banyak 5-6 sesi, paling banyak pun 8 sesi saja, ya. 8 sesi sekarang. Sekarang saya cuma 2 sesi, paling banyak-banyak pun 3 sesi saja, ya. Paling banyak pun 4 sesi, kuliah subuh, kuliah duha, kuliah zuhur, kuliah malam, gitu saja, ya. Average-nya 3 sesi, 2 sesi. 3 sesi, 2 sesi. Saya kalau boleh nak ajarkan sampai 5 sesi macam dulu, 5 sesi, 6, 7 sesi. Tapi apakan daya, bukan saya yang buat rekaman sendiri. Kawan-kawan yang datang. Bermakna kawan-kawan kena datang khidmat dengan aku 6 sesi, 7 sesi. Kesian. Nanti dia tak datang, kuliahnya tak ada. Sebab sekarang kuliahnya di rumah saja. Begitu, ya. Jadi saya dapat, setakat ini saya baru dapat dalam 3-4 sesi satu hari. Doakanlah mudah-mudahan dapat istiqamah. Jadi kami tampungkan dengan kawan-kawan yang lain bukakan sesi mereka. Jadi ada pengisian bagi kawan-kawan yang lain, ya. Baik, ya, Nabi buat kerja rumah, ya. Nabi buat kerja rumah. Dan yang Nabi buat kerja rumah ni dicontohi oleh anak cucunya sampai zaman sekarang.
Seperti disebut Habib masyhur tadi, mak bapaknya. So, kita throw one stone and kena two birds. Kita sebut tentang Nabi, tapi kita belajar tentang Nabi dan anak cucunya sekali. Nabi begini dan anak cucunya pun sampai sekarang masih begini. Kalau di Tarim, tuan-tuan ya, di Tarim kalau pergi pasar tu, kalau kita kat sini pergi pasar, jumpa siapa? Mak Nah, Mak Jah. Kak Nah, apa khabar? Jah, apa khabar kau? Itu sajalah kat pasar kita. Kalau kat Tarim kita pergi pasar, yang belanja dengan kita siapa? Syekh Abdul Rahman Al-Khatib. Nanti tengah beli sayur, beli apa sebelah kita siapa? Habib Kazim. Minta kentang, batatis, kilo wahid, kilo. Minta beli kentang, beli sayur. Bisbas, cili. Habib Kazim, kita punya belanja pasar dengan sebelahnya Habib Kazim belanja satu bakul, bawa balik family dengan jubahnya disimpul, belanja. Nanti tak tahu siapa lagi datang, Habib Muhammad bin Abdullah terus. Sana mereka belanja pasar, bukan ada khadam, bukan ada kuli. Mereka belanja pasar. Katanya Habib Omar sebelum sibuk sangat sekarang gini pun, dia pun pergi pasar juga. Dia pun pergi beli roti juga untuk keluarganya. Tapi sekarang dah sibuk sangat, jadi orang bikinkan dia, orang khidmat dia, alhamdulillah ringan, dia tak payah buat kerja-kerja gitu. Sebelum sibuk sangat, Habib Omar pun begitu. Habib Omar dulu masa baru-baru, katanya Habib Jindan semua masih di Tarim, baru-baru peringkat. Dia sendiri pergi pasar, order lada kering sebanyak-banyaknya untuk kat rumahnya untuk masak. Dia order bawang, order apa semua. Dia sendiri pergi pasar, beli sendiri untuk belanja murid-muridnya makan. Belum 7 jam, belum ada kantin, belum ada yang nama sekolah Darul Mustafa. Baru Bait Gadim dia tu situ. Dia sendiri belanja pasar untuk muridnya, Habib Omar bin Hafiz. Itu. Di Tarim begitu, kita belanja pasar, kita punya yang belanja pasar siapa? Habib Muhammad bin Abdullah Al-Idrus. Beli tomato, tamatim. Habib Kazim, semua seronok ya belanja pasarnya, sama-sama belanja pasarnya siapa? Habib, semua itu. Jangan tengok mereka dengan serban besarnya, mereka bersyarah dengan syalnya. Mereka pergi pasar punya orang lah, sing-sing dengan baju, jubahnya simpul aja gitu, belanja pasar. Contoh siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita dah mengajar sikit aja action, semua orang kena khidmat dengan kita. Tak boleh ya. Selagi kita masih boleh buat, kita buat sendiri ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam buat sendiri begitu ya. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ashadda haya, la yathbutu basaruhu fi wajhi ahad. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam terlebih sangat pemalu sehingga tiada tetap matanya pada muka seorang. Nabi tak pandang muka orang sampai tetap. Orang kau tengok muka orang, lama-lama kan orang sampai segan ya. Jadi dia tak ada tengok muka orang sampai tengok tenung muka orang. Itu tak bagus ya. Tengok muka orang sampai orang tak kena gaya. Begitu ya. Nabi kau tengok muka orang, nanti Nabi alihkan pandangan. Tengok muka orang, Nabi alihkan pandangan. Kadang nanti Nabi tengok muka orang, nanti Nabi pandang sebelah. Bukan tak nak pandang wajah orang, malu nak tengok muka orang. Sebab tatap wajah orang kan nanti kita pandang dia kan, nanti dia rasa tak enak. Kadang-kadang kita nanti ada pesona, ada apa kan, ada malu nak tatap wajah orang. Nabi pemalu, sangat-sangat punya pemalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Rasulullah orang yang paling dicintai, paling disayangi, tapi paling pemalu. Tidak pandang wajah orang dengan tatap wajah orang, kuranung wajahmu. Tidak begitu Nabi. Pandang wajah orang, tapi nanti pandangnya sipi Nabi kita ya. Sallallahu alaihi wasallam akhlaknya tinggi sampai pandang wajah sahabatnya pun, agaknya kalau Nabi tenung wajah sahabat pun sahabat suka gembira dinazrah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi Nabi tak buat begitu. Nabi hanya pandang sedikit saja akan sahabat-sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam ya. Wa yujibu da'watal 'abdi wal hur wa yaqbalul hadiyata walau annaha jur'atu labanin aw fakhidhu arnabin wa yukafi'u 'alaiha wa ya'kuluha wa la ya'kulu sadaqah wa la yastakbira an ijabatil amati wal miskin wa yaghdabu li rabbih wa la yaghdabu li nafsihi. Allah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam insan yang paling mulia, insan yang paling agung, insan yang paling tinggi martabatnya. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam insan kekasih kepada Allah Rabbul Alamin. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pembela kita di dunia dan akhirat. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kita beriman bahawa baginda adalah Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Kita naik saksi tiada Tuhan melainkan Allah. Kita naik saksi Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Ya Allah, tetapkanlah hati kami atas ini ya Allah, sampai hari kami mati iman kami tidak goyang walau sedikit sekalipun ya Allah, kecuali kami mengimanimu, mengimani Nabi-Mu sallallahu alaihi wasallam, mencintai baginda sallallahu alaihi wasallam, mengidolakan baginda sallallahu alaihi wasallam, taat pada baginda sallallahu alaihi wasallam, menta'zimkan baginda sallallahu alaihi wasallam, menjadi umat pada baginda sallallahu alaihi wasallam, mengikut baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jangan kau cabutkan ini daripada hati kami, ya Allah. Sungguhnya kau mengimankan sesiapa yang kau hendakkan dan kau menyesatkan siapa yang kau kehendaki, ya Allah. Kami mohon, ya Allah, supaya kami diberi keimanan sampai hari kami mati menghadap kepadamu. Kami beriman, dapat bercampur dengan di dalam lingkungan orang-orang beriman dari hidup kami sampai mati kami. Ya Allah, berlindung jangan tercabut, ya Allah. Berlindung jangan goyang, ya Allah. Berlindung jangan rosak, ya Allah. Berlindung ya Allah, tetapkan iman kami ya Karim. Adalah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memperkenankan panggilan hamba orang dan juga perkenan dia akan panggilan orang merdeka. Iaitu apa? Nabi tidak hanya one sided. Orang hamba sahaya jemput Nabi, Nabi hadir. Nabi hadir orang hamba sahaya. Nabi tak ada hamba sahaya tak ada kena mengena dengan akulah. Nabi hadir, orang hamba saya jemput Nabi, Nabi hadir. Kalau makan biskut-biskut patah saja, roti-roti patah pun Nabi makan, hadir bersama dengan mereka. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ya. Dan juga orang-orang merdeka, menunjukkan tidak pula Nabi. Maksud orang merdeka apa? Maknanya orang-orang kaya pun muliakan Nabi. Yang ada orang ni miskin dengan miskin, orang kaya tak pengherankan dia. Orang kaya tak diherankan dia, tak ada siapa nak undang. Bermakna orang-orang merdeka, bahkan orang-orang kaya pun panggil Nabi. Dan apa? Bermakna Nabi dipandang apa tidak rasa canggung. Ini menunjukkan dua ya. Bermakna Nabi sudi datang rumah orang-orang miskin dan menunjukkan orang miskin tak canggung nak panggil Nabi. Menunjukkan mesra Nabi dengan mereka. Kita saja nak panggil orang kaya depan rumah kita kan kadang-kadang kita segan kan. Kita rasa canggung. Nabi orang-orang miskin tak rasa feel awkward to invite Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana mesranya Nabi dengan mereka, maka mereka panggil dan betul-betul Nabi memenuhi akan undangan mereka. Dan orang-orang kaya juga tak rasa macam terhina dengan undang Nabi. Kan Nabi miskin. Mulia Nabi, diundangkan Nabi. Nabi pula tak pandang, kau kaya aku tak ingin pergi rumahmu. Nabi datang. Yang ada orang tak kita tahu. Orang kaya tak maulah dia orang kaya bikin apa. Rumah kaya aku tak main. Rumah orang miskin aja main. Orang kaya tak sombong, kau pula jadi sombong. Tu miskin tak guna. Dalam kau miskin sombong pulaknya. Tak berguna satu sen. Begitu ya. Nabi hadir ya rumah orang walau miskin, orang miskin, orang kaya. Awa yakbalul hadiyah walau annaha jur'atu laban. Dan Nabi menerima akan hadiah dan jikalau dia satu teguk air susu kambing sekalipun. Ataupun belah peha pelanduk, iaitu bukan pelanduk ya. Arnab tu arnab lah, rabbit. Pelanduk tu besar sikit. Dia apa itu namanya? Kalau kita arnab besar sikit kita panggil kelinci. Arnab yang besar sikit tu ya. Besar sikit baru kita panggil dia apa tu namanya? Kancil. Besar sikit kita nama apa namanya lagi satu? Nanti baru lepas tu pelanduk, baru lepas tu rusa. Yang atas antara kancil dengan pelanduk tu bukan ada atas lagi kijang. Atas pelanduk baru kijang. Atas lagi baru rusa. Atas lagi baru rusa. Dia apa namanya? Dabuk ke apa begitulah namanya. Begitu ya. Ada dabuk ya namanya. Ya. Bukan dubur. Dubuk tu hyena. Begitu ya. Ada begitu. Dabuk ke tapuk ke begitulah namanya. Begitu saya pun tak biasa sangat ada. Yang besar sikit pada kancil. Besar sikit pada kancil ya. Apa? Begitu ya. Ini arnab. Maknanya paling kecil tau. Kalau lebih kecil daripada arnab, di tempat Nabi rasanya tidak ada tupai. Jadi haiwan yang mesti dimakan paling kecil sekali lah tupai. Tikus tak boleh. Tikus kotor. Dia bertaring. Tapi tupai boleh makan. Tupai hukum arnab. Hukum arnab ya. Tupai. Jadi kalau di tempat Nabi yang terpaling kecil ialah arnab lah. Arnab ya. Arnab. Orang kasih sebelah kaki arnab. Besar macam mana? Nabi makan sebelah kaki arnab saja. Sebelah kaki arnab ya. Atau air gulai daging sekalipun. Gulai daging bukan ada airnya ya. Bukan ada daging ya. Air gulai sop kosong. Sop kosong. Bukan macam sop kita, sop kosong-kosong pun ada rasanya juga ya. Nabi makan sop kosong saja, bekas air rebusan, sop kosong pun Nabi orang beri. Jemput Rasulullah terima makan. Rasulullah terima makan ya. Begitu ya. Dan membalas dia atasnya, dan memakan dia akan hadiah, tiada memakan akan sedekah.
Nabi makan hadiah, sedekah tak makan. Ingat ya, kita kalau nak kasih tuan-tuan guru, nak kasih alim-alim ulama, jangan kasih sedekah. Ustaz, saya sedekah. Dia ambil, tapi dia terus bagikan orang lain. Nah, dia ambil, diberikan pada orang lain ya. Dia tak akan jamah, tak akan sentuh sedikit. Kalau nak beri sama dia, Ustaz, saya beri hadiah. Hadiah lain, hadiah diterima. Kerana sedekah khas untuk fakir miskin. Dan sedekah daripada daki harta kita. Tapi kalau hadiah daripada pokok harta kita. Sayyid-sayyid tidak makan sedekah. Begitulah Salman Al-Farisi datang Madinah. Mula nak test ini Nabi ni betul ke tak betul. Dia datang bawa makanan. Dia kasih, jemput tuan ni sedekah dari saya. Nabi terima tapi Nabi tak jamah walau sedikit pun. Dia tengok, wah ni tanda pertama. Nabi tak, iaitu Nabi tidak makan sedekah. Besok malam dia datang bawa. Jemput tuan makan hadiah dari saya. Nabi terus terima dan Nabi jamah dan kongsi juga dengan kawan-kawan. Bezanya tadi yang tadi Nabi tak jamah, yang ni Nabi jamah ya. Wah, ini tanda keduanya. Tanda ketiganya aku nak tengok khatam nubuwah di tengah belikat Nabi. Macam mana aku nak lihat ya? Tu Nabi sing-sing baju tunjukkan dia. Oh, dia peluk, dia cium Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salman Al-Farisi terus masuk Islam pada malam itu juga ya. Baik ya. Jadi dan tiada dia sombong daripada memperkenankan panggilan sahaya yang perempuan. Hamba saya perempuan pun panggil, Nabi ikut. Hamba saya perempuan minta tolong pun Nabi tolong. Seperti budak yang menangis di pasar. Nabi antar dia balik, takut cik puannya marah pun Nabi antar dia balik. Ya, subhanallah. Hamba saya perempuan. Dan panggilan orang yang miskin. Dan marah ia akan orang yang berbuat maksiat kerana dia berbuat maksiat bagi Tuhannya. Dan tiada dia marah kerana dirinya. Kalau buat maksiat ya, dia marah kerana maksiatkan Allah Ta'ala, bukan kerana orang derhaka kepada dia. Begitu ya. Jadi hati-hati ya kalau dengan orang-orang saleh, orang-orang alim ya, kita tengok. Kalau sampai ustaz tu marah, kiai tu marah, ya, biasanya bukan untuk dirinya. Kita silap dengan dia pun tak apa. Tapi kalau dia marah apa? Sebab dia tengok bukan kau salah dengan aku, tapi kau kurang adabnya dengan Allah. Dengan sistem Allah. Dengan sistem Allah, maka itu yang mereka kadang jadi marah, dia tak marahnya kenapa mereka ikut contoh Rasulullah ya. Jadi marah tak marah mereka biasanya bukan kerana pribadi mereka, tetapi kerana Allah, ya. Kerana Allah ya. Wa yunaffidhul haqqa wa in ada dzalika bid-darari alaihi aw ala ashabih. Dan meluluskan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu akan pekerjaan yang sebenarnya. Dan jika mengakibatkan yang demikian itu akan mudarat atas dirinya dan atas segala sahabatnya sekalipun. Ada satu pekerjaan, ada satu usaha, Nabi luluskan. Nabi meluluskan satu pekerjaan yang sebenarnya. Bukan Nabi sendiri, bukan sekadar orang. Nabi tolong bantu sama. Walaupun dengan Nabi meluluskan itu menjadi berat bagi Nabi dan berat bagi sahabatnya. Kenapa? Nak menunaikan hajat orang, Nabi sendiri menggalas tugasan itu berserta sahabat-sahabatnya. Sama-sama tanggung. Contoh ya. Contoh sekarang kalau kita, tuan guru kita diundang orang ke apa, dia terima. Biar kita berpenat lelah sama dengan dia. Kenapa dia terima itu bukan untuk diri dia, untuk masyarakat. Dia pun penat. Kita bantu-bantu dia penat sama-sama. Untuk masyarakat. Begitu ya. Jadi Nabi, istilahnya di sini ialah apa? Memenuhkan hajat orang, menyampaikan keperluan orang, dan he involve his sahabat in that job sekali. Ya, bukan dia membebankan sahabat ya. Bermakna dia include sahabatnya dalam pekerjaan itu sekali. Jadi sahabat-sahabat pun turut serta. Dia menyertakan para sahabat dalam segala urusan khidmatnya, baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan sahabat-sahabat pun dengan sukarela membantu Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Alangkah baiknya kalau kita dapat menjalinkan perbuatan begini ya. Baik ya, teringat ini kita sebut ya firman Allah Taala, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair. Hendaklah dari kalangan kamu satu umat yang menyeru kepada kebaikan. Sudah berapa minit? Lagi 6 minit ya. Hendaklah dari kalangan kamu satu umat yang menyeru kepada kebaikan. Ummatun yad'una ilal khair, menyeru kepada kebaikan, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Hendaklah di kalangan kamu ada satu umat, satu kaum yang menyuruh kepada kebaikan dan mencegah kepada kemungkaran. Ya, umat. Apa maksud umat ini? Kalau ada pendakwah, bermaknanya tidak sayogia yang nama pendakwah itu pendakwah bebas. Kalau pendakwah bebas nanti dia cakap sebebas-bebasnya. Lagi bagus jadi pendakwah yang tak begitu bebas.
Iaitu apa? Dia di bawah satu organisasi. Iaitu apa? Ustaz ni di bawah siapa? Oh, dia di bawah Habib Umar bin Hafiz. Okey. Ustaz ni daripada mana? Ustaz ni daripada pondok sekian. Jadi kita tahu, nak tahu dia daripada buah, kenallah kita pohonnya. Ya. Jadi kalau kita kenal pohonnya, kita tahulah baik tak baik buahnya. Ya. Kita tahu, oh ustaz ni daripada Pasir Tumbuh. Oh ustaz ni pada Madrasah Al-Junid. Oh ustaz ni pada Madrasah Al-Atas. Kita tahu dia datang daripada background yang macam mana. Dan itu maksudnya ummah. Dan kalau sekarang paling tidak kita bilang kita di bawah Ittihad An-Nur, di bawah semua murid Habib Umar bin Hafiz. Paling tidak di bawah Jabatan Agama dengan tauliah dan pantauan pejabat qadi. Jadi sekurang-kurangnya dia tak boleh sebebas-bebasnya, semau-maunya, sehendak-hendaknya dia cakap. Tak boleh. Tak bagus kalau yang satu ustaz, oh saya pendakwah bebas, saya sendiri, saya tak takluk mana-mana. Tak bagus, nanti dia cakap semau-maunya, dia salah, tak ada siapa boleh tegur dia, dan dia tidak ambil idola daripada grup lain, daripada orang lain dalam grup itu. Kalau dia ada grup, paling tidak dia terpantau. Dalam grup, paling tidak dia boleh mencontohi orang lain. Paling tidak dia ada segan-segan sedikit. Itu namanya ummah. Tidak sayogianya yang pendakwah tu sendirian. Dan maksud ummah juga di sini, kalau kita nampak satu orang pendakwah, jangan biarkan dia dakwah sendirian. Dibantu. Yang dalam ummah kan tu macam-macam dia punya kategori. Tengok Nabi dengan para sahabatnya, Nabi include his sahabat. Nabi involvekan sahabat dalam urusan Nabi SAW. Ya. Jadi kalau ada satu pendakwah, sayogianya kita bantu. Bantu dengan apa sekalipun. Petikkan switch kah, pasangkan lampu kah, setkan internet kah, drivekan dia kah, siapkan makan kah, apa saja bantu sama dia. Saya teringat pesanan Habib masyhur, ya, makli masyhur pada ziarah Nabi Hud alaihi salam. Beliau selalu mengatakan, nanti ramai di antara kamu yaumil akhir nanti kamu akan melihat pada catatan kamu ada pahala syarahan kuliah di ziarah Nabi Hud alaihi salam. Tapi nanti kamu memikir, aku tidak pernah ceramah, macam mana aku dapat pahalanya? Sebab kau bantu aku. Ini mikrofon bukan aku pikul sendiri. Ini mikrofon bukan saya pikul sendiri. Ini meja bukan saya pikul sendiri. Ini air bukan saya pikul sendiri. Lampu pun bukan saya pikul sendiri. Maksudnya bukan aku datang dari tadi, aku pikul mikrofon, aku pikul meja, semuanya. Ini lampu bukan aku yang panjat. Sudah aku bikin pun aku tak faham. Kamu yang bikin semua. Tugasan paling mudah, tugasan aku datang hanya tinggal cakap saja. Maka setiap kamu akan dapat pahala atas sumbangan kamu. Atas sumbangan kamu. Ingat ya. Kalau kita bantu, ya, Nabi include sahabat-sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam, ya. Jadi kalau kita bantu dalam urusan dakwah, tengok Habib Husin bikin dakwah, kita bantu. Sahabat-sahabat kita bikin dakwah, kita bantu, ya. Puan-puan yang bikin dakwah, ada yang untuk anak-anak, ada untuk kaum wanita dan sebagainya. Kita bantu dan setiap daripada kita dapat pahala ikut berapa persen. Kalau 1% out of 100, berapa? 1 lah. 1% out of 10,000? Accountant? Orang bekas kerja bank? 1% out of 10,000 berapa? 100. Banyak tadi. 1% cuma 1. Ini 1% kok 100. Pasal jumlahnya besar. Jadi 1%-nya pun besar. 1% out of 10 million. 100,000. Boleh beli rumah. Kalau batu pahat boleh beli rumah. Rumah kecil-kecil masih boleh dapat lagi. Allah. Out of tadi 10 berapa? 10 million, ya. 100,000 pasal bendanya 10 million, maka 1%-nya pun besar. Kalau pahala dakwah tu berapa besar? 10 million kah? 10 billion kah? 10 trillion pun kecil, ya. Satu subhanallah saja lebih berat daripada langit dan bumi dan antara keduanya. Jadi kerja dakwah tu sangat besar. 1%mu saja cukup besar. You punya 1% pahala daripada kerja dakwah ni, agaknya boleh beli Tokyo dan juga New York dan juga England dan juga Afrika agaknya. Bahkan lebih daripada itu pun boleh lagi. Termasuk dengan zirafahnya sekalipun boleh beli. Allah, begitu, ya. Jadi 1% of tugas dakwah. Ini Habib Husin alhamdulillah minta kita begini dan nanti diberikan kepada kawan kita, tolong rakamkan, nanti di forwardkan kepada mereka, mereka siarkan, semua orang dapat lihat, kawan-kawan lain dapat lihat. Semua tu pahalanya. Semuanya tu pahalanya, ya. Wallahu alam bisawab. Setakat ini insya-Allah kita jumpa lagi pada pertemuan akan datang. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.